Jurulatih Johor Darul Takzim JDT Benjamin Mora menegaskan beliau akan mengikuti jejak langkah Tunku Mahkota Johor TMJ Major General Tunku Ismail Ibni Sultan Ibrahim jika pemilik kelab itu membuat keputusan untuk bersara daripada arena bola sepak Malaysia. Sebelum itu, Tunku Ismail menerusi laman sosial Instagram semalam bertitah bahawa baginda telah bersedia untuk meninggalkan bola sepak sekiranya skuad Harimau Selatan tewas kepada Kuala Lumpur KLCT FC dalam pertembungan Sumbang Sih Piala Sultan Haji Ahmad Shah di Stadium Sultan Ibrahim malam ini. Mengulas mengenai komen yang dilontar oleh Tunku Ismail, Mora menegaskan beliau akan berusaha keras meyakinkan tokoh bola sepak negara itu supaya terus kekal dalam industri sukan nombor satu negara ini. Jelasnya, beliau yakin bahawa bukan sahaja pengikut JDT, sebaliknya hampir sebahagian besar penyokong bola sepak tempatan tidak rela Tunku Ismail bersara awal daripada arena bola sepak tempatan. Jika TMJ mahu keluar bersara daripada bola sepak jika tewas kepada KLCT, saya pun akan keluar. Namun, kita mengamati maksud sebenar kenyataan TMJ, baginda sebenarnya ingin kemenangan. Harus diingat, TMJ telah banyak berjasa kepada bola sepak Malaysia, baik daripada sumbangan baginda kepada Liga Kebangsaan mahupun pembangunan. Saya sedar ini merupakan satu perlawanan sukar dan semua orang mahu menewaskan JDT, tetapi saya memiliki tanggungjawab untuk meyakinkan semua orang. Apa yang pasti, kami akan berusaha keras untuk mengekalkan TMJ dalam dunia bola sepak negara buat tempoh lebih lama, katanya pada sidang media pra-perlawanan Sumbang Sih Piala Sultan Haji Ahmad Shah di Stadium Sultan Ibrahim. Dalam perkembangan sama, pengendali KLCT FC, Bojan Hodak, turut senada dengan Mora di mana beliau tidak bersetuju Tunku Ismail mengambil keputusan untuk meninggalkan bola sepak dalam tempoh masa terdekat. Jelas Bojan, KLCT FC akan tetap mengekalkan semangat kesukanan dengan memberikan saingan hebat kepada JDT menjelang aksi malam ini. Tetapi beliau tidak rela melihat Tunku Ismail tiada dalam radar Liga Tempatan. Atas padang, kami akan bermain dengan sebaik mungkin tetapi kami tidak mahu TMJ meninggalkan bola sepak Malaysia. Ini kerana baginda telah banyak berjasa dan banyak melakukan perubahan bola sepak Malaysia dan kerana bagindalah industri bola sepak berkembang dan meningkat daripada sudut komersial. KLCT FC mengejutkan JDT 2-0 pada final 100 tahun TM Piala Malaysia di Stadium Nasional Bukit Jalil 30 November 2021. Format Piala Sultan Haji Ahmad Shah musim 2022 tidak lagi merupakan sebahagian daripada aksi Liga Super seperti mana tahun terdahulu. Sebagai rekod, JDT yang merupakan juara bertahan Piala Sultan Haji Ahmad Shah telah memenangi trofi ini sebanyak 6 kali sementara Kuala Lumpur 3. Musim lalu, JDT menang menewaskan Kedah Darul Aman 2-0 hasil jaringan Safawi Rasid dan Natso Insar.